أنتم مرادي وأنتم أحسن البشر يحلكم في محل السمع والبصر أحلكم في محل السمع والبصر أنتم مرادي وأنتم أحسن البشر. بسم الله الرحمن Ang Ahsan tadi setiap bulan dia beli 5-6 tajuk. 5-6 tajuk CD dia beli. Tuan-tuan beli berapa? Beli ustaz, cetak rompak nak buat apa beli? Bukan boleh masuk tabung sekolah saya apa? Saya pergi ceramah di Kedah tuan-tuan, cetak rompak RM7 sampai RM15 dia jual. Subhanallah. Jadi saya minta lah pada tuan-tuan yang duk beli CD saya ni, belilah yang original. Haram jual cetak rompak. Saya dah kata banyak kali dah, jualan CD kita ni, kita nak tampung sekolah. Tuan-tuan pergi ke sekolah saya tu, besarnya penjualan CD ni, kita boleh naik sekolah. Kita bukan ada bantuan pada kerajaan, kita tidak ada bantuan daripada korporat swasta, tidak ada. Semuanya sedekah dan wakaf orang ramai. Terima kasih kepada banyak orang yang tolong. Termasuklah jualan CD. Bila ambil cetak rompak, kita dah menipu orang ramai. Satu orang dia kata, ustaz, saya jual sebulan cetak rompak ustaz punya 500 keping. Saya tanya Pak Zepa, kamu tuan-tuan je jual? Dia kata, saya dapat daripada supplier. Supplier kata, ini cetakan kedua. Cetakan pertama dah habis. Ini cetakan yang kedua. Walaupun cetakan kedua, kita sumbang juga untuk sekolah. Pembohong, tuan-tuan. Dahlah, curi pembohong pula. Tak guna pakai kepiah. Tak guna takbir kalau menega penipu. Bukankah orang yang meniaga, yang jujur akan dapat arasy Tuhan di hari kiamat? Tetapi kalau peniaga yang membohong, tak akan dapat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunia wad-din. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Terima kasih Tuan Imam laku pengacara majlis, Tuan Pengurusi dan ahli-ahli jawatan kuasa masjid, pegawai-pegawai, ustaz-ustaz, muslimin dan muslimat, mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada malam yang berbahagia ini dapat kita bertemu lagi sekali di sini. Saya rasa ini kali yang kedua saya datang ke masjid di kampung tuan-tuan ini, dan malam ni kita akan habis awal sikit untuk kita menyaksikan bola sepak, ya. Insya-Allah. Jadi tuan-tuan yang mana kaki bola janganlah bimbang. Saya akan habis awal untuk menjaga hati tuan-tuan, ya. Jangan bimbang. Sebab ada orang buat syarat, aku kalau dia 8.40 tak berhenti, aku belah. Insya-Allah kita berhenti awal. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, di dalam kita mengajar, di dalam kita berdakwah, di dalam kita mengajar orang kepada Islam, dia ada satu kaedah dipanggil sebagai manhaj taisir. Manhaj taisir iaitu satu bentuk dakwah, satu bentuk dakwah yang memudahkan orang. Namanya manhaj taisir. Dan manhaj taisir ini salah satu bentuknya ialah tabsyir. Tabsyir maknanya menggembirakan orang. Dakwah yang baik ialah dakwah yang mudah, dakwah yang ringan, dakwah yang senang orang ikut. Dan salah satu dakwah yang senang, yang ringan dan mudah orang ikut ialah dakwah yang dipanggil sebagai tabsyir. Tabsyir maknanya dakwah yang menyeronokkan orang, yang menyeronokkan, yang menyukakan orang. Ini satu bentuk dakwah yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada sahabatnya yang bernama Muaz bin Jabal dan Abu Musa Asy'ari yang diutuskan untuk menjadi gubernur di negeri Yaman. Muaz bin Jabal menjadi gubernur pada usia 18 tahun. Anak muda ni tuan-tuan, semangat. Tapi Nabi lantik dia sebagai gubernur. 18 tahun kita berempit. Sekarang tengah duduk sibuk ni, nak atur lumba harap ni. Yang 18 tahun Nabi Muhammad punya sahabat, sekarang menjadi gubernur pada masa itu. Apa yang Nabi pesan kepada Muaz bin Jabal dan Abu Musa al-Ash'ari? Dalam satu hadis yang terkenal, Nabi berpesan kepada kedua-duanya, yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunakiru. Dan kata Nabi lagi, watatawa'ah. Kata Nabi, hendaklah kamu permudahkan, janganlah kamu menyusahkan. Dan gembiralah kamu, dan janganlah menjadikan orang lari daripada kamu. Dan hendaklah kamu berdua di dalam keadaan bersukarela, bekerjasama. Ini tiga benda yang Nabi sebut sebagai satu kaedah dakwah yang dipanggil sebagai manhaj taisir. Yang pertama kata Rasulullah, yassira. Dalam satu hadis lagi sebut, yassir. Yassira, permudahkanlah kamu. Wala tu'assira, jangan kamu menyusahkan. Ini nombor satu punya manhaj. Yang pertama kata Nabi, senangkan, jangan bagi susah. Kalau kita nak tarik orang datang ke masjid kita, mudahkan orang. Buat tajuk yang seronok-seronok orang dengar. Sebab tu saya buat tajuk di An-Nasriyah Setiawan, tajuk yang orang seronok dengar. Enam jahanam. Tajuk ceramah, enam jahanam. Apa mengatang enam jahanam ni? Lama-lama main. Bulan lepas kita buat tajuk, anak buluh betung. Orang bukan nak tengok, apa dia anak buluh betung. Lepas ni saya nak buat ceramah tajuk dia, nak omel pula. Jadi tuan-tuan, bagi orang suka, bagi orang tertarik dengan Islam, bagi orang bila tengok Islam ni, orang rasa satu benda yang senang, bukan satu benda yang menyusahkan. Bila tengok saja Islam, bila kita tengok saja Islam, kita rasakan bahawa Islam ini melapangkan kita, menyenangkan kita, bukan menyulitkan kita. Yang ini Nabi pesan pada kita. Bila kita menampakkan Islam itu satu bentuk yang susah, satu bentuk yang payah, lama-lama orang akan anggap Islam ni payah. Contoh paling mudah ialah nikah. Nikah adalah benda yang paling senang. Tapi hari ini nikah benda yang paling susah. Kena pergi krosos, kena pergi temu duga,
kena pergi minang, kena buat hantaran, kena buat sejadah berdiri. Sejadah dia jadi burung merak, jadi itik. Kena sewa kemah, kena panggil catering, kena buat majlis berinai, kena buat majlis batai air semayang, ada majlis resepsi pula, kena buat di hotel pula, kena buat di padang pula. Jadi payah sungguh. Tembikai tu kena gubah jadi bakui. Duit kena gubah jadi burung bangau. Itu bukan Islam. Akhirnya orang akan nampak Islam ni susah sangat. Lama-lama senangnya berzina. Yang paling senang sekarang ialah berzina. Tak payah kerosos, tak payah pergi kursus kahwin, tak payah hantaran, tak payah ada bunga malai, tak payah ada bunga mangga, tak payah, tak payah, tak payah. Dalam semak pun jadi. Bila mengandung, pakat duk buang belakang. Kenapa jadi macam itu? Sebab kita dah menyusahkan satu benda yang menyenangkan. Kalaulah disenangkan nikah, selesai masalah. Nak menikah seorang pun senang, nak menikah dua, tiga, empat pun senang. Sekarang nak menikah satu pun susah, dua, tiga, empat lagi-lagilah susah. Mudahkan balik. Yang Islam kata mudah, mudahkanlah. Tapi kita bagi jadi payah. Bila jadi payah, susah. Balik jatuh balik kepada kita jadi susah. Kita menokok, kita menambah sesuatu benda yang tidak ada. Yang kedua kata Nabi kepada sahabatnya, wabashira. Kamu hendaklah memberikan berita gembira kepada orang. Seramah ni bagi orang seronok. Sentiasa senyuman di bibir. Bila kita sentiasa senyum di bibir, di mulut kita, di muka kita dengan penuh keceriaan, orang suka. Di Amerika ada seorang padri, sekali dia ceramah 100 ribu, 200 ribu ni biasa. Tak boleh muat dalam gereja, dia terpaksa muat dalam dewan bola keranjang. Dewan bola keranjang tu, stadium bola keranjang tu dia buat ceramah, padri Kristian buat ceramah. Ratusan ribu orang datang. Bila orang tengok dia ceramah ni ramai orang minat. Orang tanya kepada dia, kenapa yang orang minat ceramah kamu? Kata padri ni, sebab saya sentiasa senyum dalam ceramah saya. Saya sentiasa menyukakan orang. Lama-lama orang pakat mari. Cuba sekarang ni saya cengih tuan-tuan. Dengan serban besar saya, janggut supaya tak nampak muka. Adalah kita ikut Islam. Siapa nak ikut tuan-tuan? Takut orang. Budak yang baru berjinak takut, makji takut, anak kecil takut, anak muda lagi takut. Sebab tu kita kena ikut keadaan. Malam saya ceramah pakai jubah, siang saya pakai kepiah, baju batik lagi. Bulan depan saya ceramah pakai seluar jin pula. Pak saya apa? Pak saya nak bagi orang suka. Depa telefon saya, kata ustaz, pak saya apa? Ustaz ceramah dalam CD ustaz banyak lawak. Ustaz dia raja lawak ke? Saya bukan raja lawak. Saya lawak tu. Saya bukan lawak. Bukan lawak saja-saja. Saya lawak sebab nak bagi orang suka. Bagi orang minat pada Islam. Bagi orang suka pada Islam. Sebab Nabi pesan. Wabashira. Bagi orang seronok. Nabi pun bagi orang seronok. Sentiasa senyuman di bibirnya. Sentiasa senyuman di wajahnya. Lama-lama orang jatuh cinta. Orang jatuh cinta sebelum Nabi bercakap. Orang tengok Nabi, orang dah suka dah. Sebelum Nabi bercakap, orang tengok Nabi naik unta, orang dah suka lah. Sebelum Nabi berdakwah, orang tengok Nabi turun daripada unta pun, orang dah suka lah. Bayangkan tuan-tuan, naik unta orang suka, turun unta orang suka, tengok muka Nabi orang suka, tengok cara Nabi berjalan pun orang suka, belum lagi Nabi bercakap. Masya Allah. Ni tengok cara kita naik motor pun orang meluat lah. Jubah pakai, naik motor orang... Ekor serban ni terbang sampai tengah jalan, cabut kepiah. Dia konak balik cari kepiah datang mana. Dengan lajunya, dengan tak ada hikmahnya, siapa nak minat pada kita? Sebab tu kalau kita betul-betul ikut Rasulullah, kita sentiasa menggembirakan orang. Kata Nabi, wala tunaffira. Jangan kamu bagi lari orang daripada kamu. Dah orang mari ramai-ramai dalam ni tuan-tuan. Tuan-tuan ingat senang kan nak kumpul ramai-ramai macam ni? Tadi kita buat ceramah di fasa 3A. Pukul 2 mereka dah main lah. Pukul 2 ni tuan-tuan, panas ni. Pukul 2 panas. Pukul 2 kita tengah tengok Hindustan. Pukul 2 ni orang tidur. Tapi makji-makji ni pukul 2 duduk cokoh dah bawah kemah. Panas ni Tuhan saja tahu. 2 pukul 2. 2 setengah, pukul 3, pukul 4, pukul 5 baru habis program. Ingat senangkah mereka ni nak main tuan-tuan?
Tapi mereka boleh mai. Mereka boleh mai. Tiba-tiba kita taruh mereka semacam. Lama-lama mereka tak mai dah. Tobatlahum tak mai dah. Sebab tu kita jangan taruh. Ultraman taruh tak apa. Ceramah taruh-taruh tak apa. Bila tuan-tuan ceramah taruh-taruh, orang yang taruh saja yang datang. Orang yang tak taruh, dia lari baliklah. Lama-lama masjid tuan-tuan kosong. Seronokkah semayang masjid kosong-kosong? Baru ni saya semayang di satu tempat. Semayang maghrib. Tiga orang saja tuan-tuan. Tiga orang masjid, bukan surau. Selamberok tiga orang habis-habis semayang. Isak okok daun, relax. Meriah sungguh tuan-tuan. Tiga orang. Masjid tu disilat-silat saya dekat sejuta. Untuk mereka tiga orang, tiga orang sejuta tuan-tuan. Tu kira baiklah. Satu masjid saya pergi 8 juta yang main semayang 8 orang. Lagi teruk sejuta seorang. Tak ada seronok dah. Nak mengaji apa kalau tiga orang? Ustaz nak mengajak apa tiga orang? Kita hari ni belajar sifat 20 lah. Seorang tidur, seorang pekak. Seorang lagi duduk tunduk aja nak mengajak apa? Lah tu saya mengajak lah. Cuba buat kopi tengok kita minum. Lah minum kopi. Ya? Sebab apa jadi macam tu? Sebab tidak ada tarikan orang untuk ke masjid. Tak ada tarikan orang untuk ke masjid. Tidak ada benda yang menarik di masjid. Tidak ada benda yang cantik di masjid. Tidak ada satu tarikan yang benar-benar boleh menarik orang ke masjid. Lama-lama orang anggap masjid hanya tempat sembahyang saja. Tuan-tuan banyak duit. Pasang skrin. Ni pasang skrin. Dua-dua belah. Sebelah pun cukup lah. Tak ada kuliah maghrib. Pasang CD Ustaz Kazim sini. Pasang tuan-tuan. Apa salah? Cuma soalan je, tak boleh soal lah. Ustaz tak jawab. Dah pasang CD nak soal je. Nah, Ustaz, ada sedikit soalan. Mana dia boleh jawab CD? Kalau dia tak faham, dia pergi tanya pula. Tu nama dia, bangang nama dia. Sekarang tuan-tuan buat lah ceramah. Kena buat lah. Tarikkan dia. Bukan setakat ceramah saja yang kita siarkan dalam skrin. Tuan-tuan boleh siarkan rancangan-rancangan yang menunjukkan kebesaran Tuhan. Tarik orang. Siarkan gambar-gambar di langit, gambar bintang, gambar bulan, gambar satelit, gambar tentang orbit, gambar tentang cakrawala. Tunjukkan kebesaran Tuhan di langit, biar orang minat. Masya Allah, subhanallah, masya Allah, subhanallah. Kita hari ini nampak masjid hanya untuk ceramah saja. Kita nampak masjid hari ini hanya untuk kuliah semayang saja. Sedangkan di masjid boleh kita tayang macam-macam. Tayangkan akibat gempa bumi, akibat kemusnahan alam, apabila berlaku kemurkaan, kemurkaan Tuhan, apa jadi? Tunjukkan, biar orang nampak, biar orang insaf. Sebelum sembahyang Jumaat tu tunjuk. Lah Jumaat 1.24 misalnya. Start pukul 1, pasang skrin. Tengok akibat daripada perbuatan-perbuatan daripada seks bebas, zina. Tunjuk gambar orang siplis. Tunjuk gambar orang AIDS. Tunjuk gambar orang yang mati dalam keadaan kuruh kering, tinggi tulang saya. Mati akibat AIDS. InsyaAllah orang insaf. Kalau boleh panggil doktor pula tuan-tuan. Nampak ni. Ini dipercayai mengidap AIDS. Dan dia menghidap AIDS ini sejak umur 18 tahun. Ini gambar dia mati. Panggil doktor yang cakap. Tunjuk pula gambar aksiden. Putih kepala, putih badan. Yang kaki belah sana, yang kaki belah sini, belakang dia, kepala duduk tengah-tengah, aksiden gilir dek lori. Tunjukkan pada orang bila sembahyang Jumaat. Lama-lama Allahu Akbar, panggil pegawai trafik mai tunjuk. Inilah dia akibat daripada cilok tengah jalan. Baik punya cilok, putih kepala. Yang inilah yang dikatakan masjid, bukan semata-mata untuk ini, bagi orang suka, bagi orang seronok. Minggu depan dia tunjuk gambar apa pula. Pengurusi umum, minggu depan kita akan tunjuk pula kesan-kesan daripada yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Umat Nabi Lut, umat kaum Samud, umat kaum Ad. Tuan-tuan datang minggu depan awal sikit, kita akan tunjuk kesan-kesan umat dahulu kala. Tuan-tuan tak pernah pergi Jordan, tuan-tuan tak pernah pergi Syria. Kami akan tunjukkan pada tuan-tuan hebatnya orang dulu-dulu buat bangunan atas gunung, buat rumah atas bukit. Tetapi bila lawan Tuhan, Tuhan hancurkan mereka. Tunjuk gambar Pompei. Tunjukkan gambar Pompei. Orang yang sedang berzina, mati keras. Orang yang sedang meliwat, mati keras. Orang yang liwat budak kecil, mati keras. Orang yang sedang berzina tengah jalan, mati keras. Mati kerana dihantar dengan halilintar. Ditimbun dengan gunung berapi.
Bila pakar sejarah korek balik gunung, korek balik gunung, jumpa mayat ribuan manusia yang jadi patung, yang jadi kerah. Tunjukkan pada mereka. Lama-lama tuan-tuan, orang anggap masjid ni bukan semata-mata untuk sembahyang. Masjid adalah satu tempat untuk ilmiah. Masjid adalah tempat untuk berkasih sayang. Sebab itu dalam Nabi sebut dalam hadis ini, jangan kamu pandai-pandai nak bagi lari orang daripada masjid. Sebab itu saya katakan tadi tuan-tuan, nak panggil ustaz, silalah panggil. A ke, B ke, C ke, berkaliber ke, tak berkaliber ke, itu bukan masalah dia. Yang penting panggil ustaz yang jaga pelajar yang datang. Panggil penceramah yang boleh manage orang yang datang ini supaya kekal mengaji dalam masjid. Kita kadang-kadang kita tak tapih dalam bab ustaz. Ustaz seorang ni ajalah, tuan-tuan marilah semayang, tuan-tuan marilah kerjasama. Mai penceramah lain pula, dia hentam pompang-pompang. Habis yang kita usahakan selama bertahun-tahun, perpecahan sudah wujud. Ingat senang kan nak tarik orang mai tuan-tuan? Tuan-tuan ingat senang kan nak tarik? Nak panggil ustaz mai senang, nak panggil jemaah mai tu susah. Setengah orang kata, oh ustaz tu payah, awak dapat dah lah. Tuan-tuan pergi longgok dekat dia 1,000 dia mai. Tak apa susahnya. Tuan-tuan bagi dekat dia 1,000 ustaz ni, kami minang ustaz ni, dia tambang saya 1,000. Nak mai tak mai, nak mai tak mai. Dia mai lah. Tapi yang susah nak mai ni, jemaah ni. Ingat senang kan ni? Malam ni dengan bola. Dua bahagi dua ni, bola Kazim, Kazim bola. Bola Kazim dua. Ya nu, anak nak balik asrama. Nak pergi hantar sesembah. Orang kampung nak mai. Sakit perut pula. Isteri pula ajak pergi jayan pula dah. Tang kuliah lah ajak pergi jayan pula. Anak pula nak pergi tuition lagi. Nak periksa bulan 9 ni, nak pergi tuition lagi. Susahnya nak mai mengaji ni. Ingat senang kan tuan-tuan? Kita hak tak ada kerja senang. Nu hak kerja banyak. Yang anak sakit, mak sakit, dia pun sakit. Tiba-tiba dia boleh mai. Bila depa ni boleh mai, kita bagi semacam pula kat depa, depa merajuk langsung. Langsung rugi kita. Sebab tu Nabi pesan di sini, wala tunaffiran. Jangan kamu halau orang keluar daripada masjid. Jangan kamu menjadikan orang lari daripada Islam. Jangan kamu menjadikan orang lari daripada perjuangan Islam. Nabi kata, hendaklah kamu watatawa'an. Hendaklah kamu saling ikhlas, tatawa', saling suka memberi dalam keadaan bersukarela. Kalau tuan-tuan tidak ada jihad, kalau tuan-tuan tidak ada pengorbanan, jangan harap satu-satu masjid boleh naik. Jawapan dia tidak boleh naik. Pengurusi kena jihad, AJK kena jihad, Tok Bilai kena jihad, Tok Siak kena jihad. Kalau hak barisan kepimpinan ni tak sanggup tatawuk, maka tuan-tuan masjid akan jadi huru-hara. Kalau AJK tak sanggup nak korban, nak beli selak baru untuk jamban, henti ke lah. Kita habang kat mereka mendahari, pintu jamban tak ada selak. Itulah, tak tahu nak habang lah. Biar pergi kat mereka, dia tak nak henti selak. Macam mana nak hidup masjid? Kita masuk jamban ni jenuh duduk mengangkang dalam jamban. Mana nak pegang pintu, mana nak buka kepala paik. Masa tu lah orang tolak pula. Oi, kita dah kata. Nasib baik bawa pen, pastikan bawa pen. Manfaat besar ni tuan-tuan. Jolok kot lubang dia, selamat. Ni pen tak bawa, apa pun tak bawa. Ha, sudah, tu yang duduk berdehem, tak habis-habis dalam tandas. Sampai habis kencing duduk. Rupanya nak bagi tahu yang dia ada di dalam. Tuan-tuan, kalau kita jatuh kuasa tak mulakan dulu, jangan harap jemaah akan mulakan dulu. Kalau AJK pun tak main masjid, macam mana jemaah nak main masjid? Kalau AJK 16 orang, campur dengan isteri dia 2 orang, dah jadi 32 orang. Campur dengan anak pula 3 orang, tuan-tuan darat sekali. 100 tu anak puak-puak pinak anak AJK. AJK saja. Belum masuk Tok Imam lagi, belum masuk Tok Siak lagi. Kalau kira-kira anak mereka saja tuan-tuan, dekat 200. 200. Bila kita tanya, tak buat poster ke ceramah malam ni? Tak bayar ustaz, anak beranak kami pun 200 dah ustaz. Pasal apa? Pasal mereka sendiri yang memulakan dulu. Sebab itu Allah Ta'ala letakkan orang yang boleh memakmurkan masjid, innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir. Orang yang boleh memakmurkan masjid, orang beriman pada Allah. Orang yang boleh memakmurkan masjid ialah orang yang beriman pada hari kiamat. Yang mendirikan solat, yang membayar zakat,
Dan yang nombor lima, orang yang hanya takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau dia takut pada manusia dalam nak buat pengimarahan masjid, masjid takkan nak imarah. Takut pada manusia. Buat je tuan-tuan. Buat saja. Selagi benda tu tak salah pada syarak, selagi benda tu tak salah pada hukum negara, silakan buat. Lama-lama masjid tuan-tuan akan jadi hebat. Yang ni yang kita kena buat. Mudah-mudahan mukadimah tadi memberi manfaat kepada kita. Mukadimah saja 22 minit. Tu bila nak habis pukul 9? Saya kata je pukul 9. Saya tak kata 9 malam, mungkin 9 pagi. Baik. Tuan-tuan, tajuk malam ni ialah mengutamakan amal yang bermanfaat daripada yang kurang bermanfaat. Tuan-tuan, di dalam sesuatu yang kita nak buat amal ibadat, kita mesti cari benda yang bermanfaat, yang lebih bermanfaat daripada yang kurang bermanfaat. Bila kita faham fiqh al-aulawiyat, fiqh keutamaan, maka kita akan membuat pilihan yang sentiasa tepat. Yang sentiasa tepat. Sebab apa? Kita memilih yang utama. Yang ni kurang utama, yang ni utama, ambil yang ni dulu. Bila manusia tak faham mana satu utama, mana satu yang perlu didahulukan, maka dia jadi hawa biru. Banyaklah orang jadi hawa biru sebab dia mendahulukan yang tak sepatutnya didahulukan. Antara beli rumah dengan beli kereta, mana yang patut didahulukan? Antara beli seluar dengan jubah, mana yang patut didahulukan? Antara bayar hutang dengan hantar anak mengaji di Mesir, mana yang patut didahulukan? Aku ada hutang orang, tapi anakku nak pergi mengaji di Mesir. Aku hutang dia RM50,000, anakku nak pergi tambang sana RM20,000. Nak bayar hutang dulu ke nak pergi hantar anak pergi Mesir dulu? Ini nama dia fiqh al-aulawiyat. Aku nak pergi haji dulu ke aku nak bayar hutang? Aku nak berubat dulu ke aku nak pergi haji dulu ke? Aku nak taat pada mak ke nak ikut cakap isteri? Aku nak ikut cakap pakwa aku ke ataupun aku nak ikut cakap mak aku? Inilah yang menjadi masalah dalam kehidupan kita sekarang. Manusia tidak tahu nak buat yang mana. Pilihan yang mana tu tak tahu nak buat. Tak tahu nak buat, akhirnya dia silap pilih. Bila dia silap pilih, jadilah yang sekarang ni yang sudah berlaku. Tuan-tuan, fiqh al-aulawiyat ini tuan-tuan wajib belajar. Saya kitab ni tuan-tuan, kitab ni dia belajar di universiti. Ni, di universiti kitab ni diajar. Saya baca kitab ni tuan-tuan 4 tahun dah. Tapi saya baca pada orang pondok. Orang pondok-pondok sekolah saya. Pondok saya lah. Saya tak baca di luar. Saya baca di pondok je dengan di 2-3 pejabat kerajaan. Tuan-tuan kalau yang mana belum ada kuliah maghrib, buka kitab ni. Supaya orang tahu mana dia yang menjadi pilihan. Baik, saya bacakan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faddalul ilm ahabbu ilayya min fadlil ibadah wa khairu dinikum al-wara. Kata Nabi, keutamaan ilmu lebih aku suka daripada keutamaan ibadah, dan sebaik-baik agamamu adalah sifat wara, yakni menjaga diri daripada dosa. Nabi kata, mana lebih afdal, ilmu atau ibadah? Sebab ada orang yang beribadat ketika imam sedang baca khutbah. Imam baca khutbah, dia duduk berzikir, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ada orang, ustaz sedang mengajar, dia duduk baca Quran. Dia tak masuk dalam kuliah, dia tak masuk dalam dewan. Dia ambil Quran, ambil papan rehat, pergi duduk belakang tiang, duduk baca Quran. Nampak tak jenis orang macam itu? Bila imam baca khutbah, dia berzikir. Bila ustaz mengajar, dia baca Quran. Ini namanya orang yang tak reti. Tinggalkan ibadah, mai masuk mengaji. Mengaji ni lagi besar daripada buat ibadah. Tetapi kerana kekurangan ilmu, dia menganggap dia baca Quran lagi besar daripada duduk dalam majlis ilmu. Dia beranggapan bahawa dia pegang tasbih berzikir 1000 kali itu lebih besar daripada dengar khutbah Jumaat. Ini perbuatan salah. Nabi sebutkan di sini bahawa Nabi lebih suka ilmu daripada ibadah. Kalau kita buat ibadah tidak ada ilmu, apa maknanya? Baca Quran tidak ada ilmu, apa maknanya? Hafal Quran 30 juzuk tapi tak faham tafsir, apa makna? Ada orang yang hafal Quran ni suruh budak-budak kecil dia hafal Quran sejak umur 4 tahun, 5 tahun, sudah pakai serban lah. Halus lalu depan kita.
hafal Quran. Tapi budak ni tak tahu tauhid. Budak ni tak tahu sifat 20. Budak ni tak mengaji agama. Budak ni tak reti semayang. Budak ni tak reti mandi hadap sah. Budak ni tak reti langsung tentang fiqah. Maka pada masa itu silapnya. Sepatutnya habiskan dulu fardu'ain, baru suruh dia hafal Quran. Ada sekolah tahfiz yang langsung tak nak belajar fardu'ain. Seminggu sekali aja dia belajar. Dia suruh hafal Quran. Tak ada tuan-tuan. Belajarkan dulu dia pada ilmu. Sebab tu kalau tuan-tuan hantar anak saya di sekolah tahfiz saya, tahfiz, tahfiz, ilmu fiqah, ilmu fiqah, ilmu sains, ilmu sains, matematik, matematik, bahasa Arab, bahasa Arab, seimbang mereka semua. Kalau kamu tak ingat Quran pun tak apa lagi, yang pastinya kamu boleh sembahyang dengan betul. Setengah orang budak-budak kalau tak ingat Quran, cikgu dia tak bagi makan. Ada satu sekolah tahfiz bila tak ingat Quran, satu muka tak ingat, nasi dengan lauk kicap je, tak boleh makan lauk lagi. Nasi berlauk kicap. Kalau tak ingat lagi, makan nasi saja, kicap tak boleh makan. Kalau tak ingat juga, nasi tak boleh makan. Apusahlah. Nama pun budak 6 tahun. 6 tahun dia nak main. Dia nak main Ultraman. 6 tahun pun dia nak main. Tiba-tiba kita paksa dia hafal Quran. Sedangkan dia ada ilmu lain yang lebih wajib dia hafal. Namanya 3 benda. Tauhid, fiqah dan tasawuf. Inilah yang kita kena faham. Bukan saya marah tahfiz pula. Saya pun ada sekolah tahfiz. Tapi sekolah tahfiz yang kita nak buat itu kita fikirkan bahawa meletakkan sesuatu keutamaan. Dalam 4 bulan sekolah tahfiz berjalan, saya kata kepada guru-guru dia, apa ajak bagi sembahyang betul dulu. Daripada doanya, daripada lafaz takbirnya, daripada rukunnya, daripada rukun qaulinya, pergerakannya mesti betul. Sebab ada orang yang meletakkan ibadah tanpa ilmu lebih penting daripada ilmu. Ini silap tuan-tuan. Silap sungguh-sungguh. Yang seterusnya kata dia, wa khairu dinukum, sebaik-baik agama kamu ialah wara'. Apa dia sebaik-baik agama? Pakai jubah ke? Pakai serban ke? Simpan janggut ke? Apa dia sebaik-baik agama? Kata Nabi, sebaik-baik agama ialah al-wara'. Apa makna al-wara'? Menahan diri daripada buat dosa. Itulah dia namanya al-wara'. Saya pakai seluar jeans, saya pakai t-shirt cap umbrella, saya pakai topi. Saya pergi supermarket, saya beli barang, saya balik rumah. Saya pakai jubah, saya pakai serban. Pergi supermarket, beli barang. Sampai dekat pintu supermarket, jumpa satu orang. Jumpa satu orang, duduk ngumpat satu orang yang lain. Mana lebih bagus? Budak rok hak pakai seluar jin tadi, atau saya hak pakai jubah yang ngumpat orang? Islam dia tak nampak kepada pakaian semata-mata. Islam dia tengok apa yang kamu buat. Kalau saya pakai jubah, kalau saya pakai serban, tapi mulut sedap mengata pada orang, mulut sedap tiba orang, saya bukan warok. Warok maknanya ialah orang yang mencegah diri daripada buat dosa. Sebab orang Melayu faham warok tu baik. Alim tu tunduk jalan, oh dia tu alim tu. Warok tu, hari tu langgar pokok depan tu. Warok tu lebih tuan-tuan. Tu bukan warok nama dia. Warok maknanya tak buat dosa. Warok maknanya mencegah diri daripada buat dosa. Kalau kita ni duk pegang Quran, duk baca Quran, dalam duk baca Quran boleh mengumpat lagi, itu bukan warok. Sebab kita tak mengelak diri daripada dosa. Yang kedua kata Nabi, fadlul alim alal abid ka fadlil qamar lailatal badri ala sairil kawakib. Keutamaan orang yang berilmu daripada seseorang yang beribadah seperti keutamaan bulan purnama daripada seluruh bintang. Tuan-tuan tengok bulan di langit dan tengok bintang di tepi bulan. Tuan-tuan lebih tertarik kepada bulan purnama itu. Cantiknya bulan purnama. Lepas tu baru tuan-tuan tengok bintang yang halus-halus itu. Kata Nabi, orang yang berilmu dengan orang yang beramal, itulah perumpamaan dia. Orang berilmu macam bulan mengambang. Cantik sungguh dia. Terang benderang, besar dia. Orang yang beramal hanya kawakib, bintang-bintang di tepinya saja. Sebab tu tuan-tuan kena mengaji sungguh. Kena tuntut ilmu sungguh. Dan ilmu tidak ada tempat pemberhentian. Ilmu tidak ada tempat untuk stop. Tidak ada stop. Saya walaupun saya jadi penceramah, saya masih mengaji lagi. Mana ada orang, orang kata saya ni mengaji tak habis. Saya mengaku, saya mengaji tak habis. Siapa di sini yang berani mengaku mengaji habis? Angkat tangan.
Ada satu ustaz kata, Ustaz Kazim tu kan mengaji habis. Betul. Saya tak mengaji habis. Mana ada ilmu tuan-tuan nak habis? Tolong habak kat saya. Ilmu mana yang kita mengaji habis? Oh, bangga hang kata hang mengaji habis. Tunjukkanlah. Apa makna Yasin pun hang tak tahu. Kita tak tahu apa makna Nun dalam Quran. Nun. Apa makna Nun? Tu pun hang tak tahu. Hang kata hang dah habis mengaji. Jangan sombong tuan-tuan. Memang manusia takkan habis mengaji. Eh, kalau tuan-tuan bincang tentang panca indera je. Panca lima. Indera lima anggota badan kita. Panca sitara pun lima juga. Panca-panca ni maknanya lima. Mulut. Telinga. Mata. Tangan. Kaki. Panca indera. Tuan-tuan, kita sebut sebagai mata. Mata benda yang paling kita sayang sekali. Sebab tu panca indera nombor satu mata. Mata ni paling bernilai. Nabi kata siapa yang buta mata, selepas dia celik, tiba-tiba dia buta mata, dia redha dengan buta matanya, syurga tempat dia. Kena kencing manis, buta mata, redha, syurga tempat dia. Tapi kena sembahyang lah lepas tu. Jangan buang siadah lah, apa tak pakai lah. Alhamdulillah lah, buta, syurga lah kata dia. Belah hutang lah. Ha, kena sembahyang lah juga. Pasal apa orang yang buta mata Nabi kata masuk syurga? Kenapa orang yang tak kudung tangan Nabi tak sebut pun ha masuk syurga? Orang yang buta je. Sebab buta benda yang paling disayangi. Mata benda yang paling disayangi. Mana ada kita sebut perkaki? Ada tentang sebut perkaki. Engkaulah perkakiku. Mana ada? Engkaulah permata hatiku. Engkaulah pertangan hatiku. Ada? Engkaulah cahaya mataku. Kalau dia seronok dapat anak, bila dapat cahaya mata semalam? Ada tuan-tuan tanya dia, bila dapat cahaya kaki? Bila? Nak mampus tanya dia. Mata ni nombor satu. Mata turun ke hati. Nombor dua, telinga. Apa yang kita dengar di telinga turun ke hati. Tuan-tuan, tadi saya makan nasi di mana ya? Saya makan nasi belum hari ni? Lupa lah tuan-tuan. Baik, saya makan tadilah. Makan bihun sup tadi dekat 3A tadi. Bihun tu pi ke mana sekarang? Pi mana bihun tu? Tak tahu, duduk dalam perut. Ingat lagi tak rasa bihun tu macam mana? Lupa dah. Ingat lagi tak rasa ayam tu lagu mana? Lupa dah. Ingat lagi tak rasa sayok tu lagu mana? Lupa dah. Yang bulan lepas tuan-tuan pergi makan mie udang dekat Matang Port Well, tuan-tuan ingat lagi tak rasa mie udang tu? Tuan-tuan tak ingat lah. Sesuatu yang kita simpan dalam perut sekejap sangat, lepas kita makan, lepas tu hilang lah. Tetapi tuan-tuan, sesuatu yang tuan-tuan dengar dengan telinga, sampai sekarang tuan-tuan masih ingat. Apa yang tuan-tuan dengar dengan telinga, apa yang tuan-tuan dengar dengan pendengaran ini, walaupun sejak tahun 64, sekarang 2010, tuan-tuan masih ingat. Apa ustaz tu kata? Apa maklum ni kata? Apa arwah Tok Wan kata? Apa arwah Tok kata? Apa arwah Mak cakap? Apa yang kita dengar dulu, sampai sekarang boleh ingat. Sebab itu, mendengar lebih power daripada makan. Mendengar lebih power daripada makan. Kita sarapan pagi tadi, hilanglah benda tu. Tetapi apa yang tuan-tuan dengar pagi tadi, belum hilang. Dengarlah benda yang baik-baik tuan-tuan. Kalau tuan-tuan dengar yang buruk-buruk, selama mana tuan-tuan dengar pendengaran yang buruk, dan tuan-tuan percaya benda itu, selama itulah tuan-tuan menanggung dosa. Orang yang bercakap benda fitnah, orang yang bercakap benda dusta, orang yang bercakap benda mengumpat, dosanya sama dengan orang yang mendengar umpat fitnah dan kata-kata yang tak betul. Walaupun tuan-tuan tak cakap. Betul ke Din kata apa-apa ni dia semalam macam tu? Aku ada dengar lah tapi aku tak cakap apa lah. Aku diam saja lah. Hang dengar tu dosanya sama macam orang bercakap. Bebek hang cakap sekali. Tuan-tuan ingat tuan-tuan dengar tu saja tak ada dosa ke? Dosa mendengar sama dosa dengan orang yang cakap. Baik tuan-tuan cakap sekali. Puas hati sikit, dua-dua masuk neraka. Habis tu nak buat macam mana ustaz? Mesti keluar daripada perkumpulan orang yang mengumpat. Walaupun tuan-tuan tak mengumpat,
Tetapi tuan-tuan, dengar sekali, dosanya sama. Dan setiap kali tuan-tuan percaya itu, walaupun dah 10 tahun, tuan-tuan masih percaya lagi perkataan dia. Selama itulah tuan-tuan menanggung dosa. Eh, susah hati tuan-tuan. Baru ni ada orang mai jumpa saya. Dia kata, ustaz ni, saya baru ni imbang dengan mereka tu, jatuh kuasa masjid tu. Jadi, mereka ada lah. Ah, kalau benda buruk, jangan cakap kat saya. Saya tak mau dengar. Tak apa, nak bagi tahu tak? Nak bagi tahu pun tak mau. Saya tak mau dengar. Sat lagi saya tak suka. Bila saya tak suka, saya jumpa mereka tepi jalan, tengah jalan. Saya kata, dia ni kata kat aku. Saya tak mau macam tu. Saya nak sentiasa baik dengan orang. Jangan bawa apa yang orang cakap buruk pada saya tak mau dengar. Jangan bawa cerita pada saya, orang kumpat saya, orang fitnah saya tak mau dengar. Sat lagi saya pandang buruk pada orang, berdosa sepanjang hidup saya tak mau jumpa orang dalam keadaan dia ni yang kata kat aku, dia ni yang kata kat aku. Saya tak suka dengar. Kaedah kita gitu tuan-tuan. Biar orang kata tak apa, janji Allah akan balas pada mereka. Biar orang kata macam-macam. Mana boleh kita nak biarkan orang supaya semua sokong kita. Tuan-tuan balik rumah, buka surah Az-Zariyat ayat yang ketujuh, ayat yang ke-8. Allah Ta'ala sebut, innakum lafi qawlin mukhtalif. Sesungguhnya manusia ni sentiasa berselisih pendapat. Nak bagi satu hati macam mana? Takkan boleh buat. Suami isteri pun bergaduh. Suami isteri pun bergaduh. Sedangkan lidah lagi tergigit. Ini kan pula suami isteri. Lidah pun bergigit dengan gigi. Tapi nasib baiklah suami isteri itu cepat sedar, walaupun dia sedar dalam kandang kuda. Duk menyanyi dua-dua orang, sedangkan lidah lagi tergigit, apa pula suami isteri. Nasib baik sedar lah. Tapi yang tak sedar bapa tu. Kasina. Tak guna punya anak. Apa kamu buat dalam ini kandang kuda? Hai, ayah nak marah. Oh, tak marah. Peluklah, peluklah laki kau sampai esok pagi. Ini cerita Tiga Abdul 1964. Filem terakhir P. Ramlee di Singapura sebelum balik ke Hulu Kelang. Boleh faham tak? Filem terakhir P. Ramlee di Singapura 1964, Tiga Abdul 1965, masa-masa manis buat di Zoo Negara. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, bila kita sebut tentang telinga ni, apa benda yang tuan-tuan patut dengar dengan telinga? Tuan-tuan kena tafih betul-betul. Benda yang tak patut dengar, jangan dengar. Nak tengok, tafih betul-betul. Yang tak patut nampak, jangan tengok. Nak bercakap, tafih dulu. Yang patut bercakap, cakap. Yang tak patut, tolong diam. Tangan. Benda yang patut pegang, pegang. Benda yang tak patut, jangan pegang. Kaki, benda yang patut pergi silakan, benda yang tak patut pergi simpan kaki, jangan megak. Benda inilah kalau kita kontrol betul-betul, dia akan jadi baik kita. Tetapi bila kita tak kontrol lima benda ini tuan-tuan, kita akan jadi benda yang sangat merosakkan kita. Sekarang peluang untuk buat rosak terlalu banyak. Dulu kita kena cari keluar, kita kena keluar daripada rumah untuk berjudi. Sekarang kita boleh berjudi di dalam rumah, ada internet. Dulu nak cari video lucah, jenuh bisik, ada video lucah, ada video lucah. Lah tak payah, tekan internet berlambak video lucah keluar. Punya teruknya zaman sekarang tuan-tuan. Dulu kita bukan tahu, agama Hindu kita tak tahu. Macam mana cara dia sembah kita tak tahu. Lah dalam rumah kita boleh belajar dah cara-cara sembah. Dulu nak buat dadah, kita bukan pandai. Sekarang buka internet je, dia ajak cara buat dadah dalam rumah. Dulu kita buat buku masakan Sheikh Wan. Kan? Cook with Love. Nama dia Sheikh Wan. Ya, puan-puan ya, masak sama saya. Dulu buat buku resipi. Sheikh Wan buat buku resipi. Sekarang orang buat buku resipi cara buat dadah metapetamin. Dahsyat tak dahsyat hari ni tuan-tuan. Di mana buat? Dalam rumah. Apa nak hadiah ni tuan-tuan? Sebab tu kita kena kontrol habis-habisan. Lima benda ni kena kontrol. Bila kita kontrol pada diri kita, kontrol pada anak-anak kita, insya-Allah dia jadi baik. Bila tuan-tuan tidak kontrol benda ini, maka rosaklah kehidupan kita. Nabi berkata,
fadlul alim ala al-abid ka fadli ala adnakum. Kata Nabi, keutamaan orang yang berilmu daripada seorang yang beribadah seperti keutamaanku terhadap orang yang paling rendah di kalangan kamu. Orang yang berilmu dengan orang yang beribadah, perumpamaan dia macam Nabi Muhammad dengan orang yang paling rendah martabatnya. Istimewanya tuan-tuan ilmu pengetahuan. Sebab tu saya seronok bila Tok Imam kata tiap-tiap minggu kuliah maghrib sini penuh. Syukurlah tuan-tuan dapat jadi orang alim ni. Saya mengaji agama bukan lama tuan-tuan. Saya tak mengaji lama. Mengaji agama sesat ni mengaji agama. Lepas habis SPM ambil 4 senawi. Lepas 4 senawi ambil diploma. Lepas diploma saya buat PJJ. Bukan lama pun. Tak lama pun. Tuan-tuan mengaji agama lama dah saya. Tuan-tuan mengaji agama sejak umur 30 tahun. Sampailah umur 60 tahun. 30 tahun dah mengaji. Patut tuan-tuan jadi ustaz malam ni. Saya mengaji agama 6 tahun ni. Tuan-tuan 30 tahun lah. Cuba tuan-tuan tengok. Kitab berapa banyak dah habis dah. Banyaknya ilmu tuan-tuan. Tuan-tuan sekarang dah jadi orang berilmu. Maka bandingan orang yang berilmu, bandingan orang yang alim dengan orang yang tidak alim tetapi rajin buat sembahyang, rajin buat ibadat, perumpamaan dia macam Nabi Muhammad dengan umat Nabi yang paling rendah martabat dia. Jadi orang yang duk sembahyang tak ada ilmu, jangan duk banggalah. Jangan duk banggalah. Orang yang puasa sunat tetapi tidak ada ilmu, jangan duk banggalah. Ada orang tanya saya, ustaz, tak puasa Senin ke? Habis ceramah saya minum air. Saya tak puasa ke sunat? Saya kata kalau saya puasa mampu saya. Sehari 5 tempat. Semua tak boleh minum air, tak kering tekak saya. Pahala saya mengajar ni lebih besar daripada pahala makcik sembahyang puasa sunat. Pahala saya mengajar ni makcik lebih besar daripada pahala makcik puasa sunat. Tapi kita tak nampak benda tu. Kita duk rasa, kita duk condemn orang. Kita duk rasa kita yang paling bagus. Tak. Alim ni tuan-tuan. Ilmu ini benda yang paling utama sekali yang kita kena buat. Cari mengaji. Mari mengaji. Tak kira lah ustaz tu belah A ke belah B ke. Yang penting kita ambil ilmu dia. Datanglah mengaji tuan-tuan. Supaya tuan-tuan jadi orang alim. Bila kedudukan begini, subhanallah. Tuan-tuan boleh lihat satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah wa malaikatahu wa ahli as-samawati wal ard hatta namlah fi juhriha wa hatta al-hauta li yusallu la yasullu ala muallim an-nas al-khair. Cuba tuan-tuan tengok hadis ni, inna Allah, sesungguhnya Allah, wal malaikatu, dan malaikat-malaikat, wa ahli samawati wal ard, ahli langit dan ahli bumi, hatta namlah, sehinggalah semut, fi juhriha, di dalam lubang-lubangnya, wa hatta al-huta, dan ikan-ikan di lautan, la yusalluna ala muallim, memberi selawat ke atas orang-orang yang mengajar annasil khair, yang mengajar manusia untuk jadi baik. Allah, malaikat, isi langit, isi bumi, sehinggalah semut dalam lubangnya, ikan dalam lautannya, berselawat ke atas orang yang mengajar manusia untuk jadi baik. Subhanallah. Jadilah tuan-tuan guru. Untuk siapa? Untuk diri sendiri. Untuk siapa? Untuk anak-anak. Untuk siapa? Untuk isteri kita. Untuk siapa? Untuk masyarakat kita. Jangan hina guru, jangan hina tok guru. Dia mengajar orang. Dalam hadis sahih ni Nabi sebut, Allah pun selawat pada dia. Malaikat pun selawat pada dia. Ikan selawat pada dia. Semut berjuta-juta selawat pada dia. Tiba-tiba kita nak condemn satu ustaz. Sebab tu haram anak murid panggil pada ustaz dengan nama ustaz. Dengan nama ustaz. Ustaz tu nama apa? Zul. Zulkarnain datang malam ni. Haram anak murid panggil macam itu. Dia mesti panggil dengan ustaz Zul datang ke? Sebab hari ni kita panggil ustaz tu dengan nama dia. Kalau nama dia Karim, kita panggil Karim je. Karim mai malam ni. Mai. Tambah pula dipanggil ustaz dengan nama yang teruk, ustaz haram jadah. Sebab tu ustaz-ustaz jangan sebut haram jadah. Sikit-sikit haram jadah. Sikit-sikit haram jadah. Haram jadah punya orang, haram jadah punya orang. Sekarang dah sangkut orang panggil dia ustaz haram jadah.
Ada ustaz haram jadah malam ni? Ada, kata dia. Udah haram jadah pada dia pula tuan-tuan. Sebab tu kita jangan cakap kasar-kasar. Sikit-sikit mangko. Ada ustaz mangko. Udah nama dia dah lekat mangko dah sekarang. Jangan cakap yang kotor-kotor. Kalau kita cakap kotor, orang akan panggil kita kotor. Sedangkan orang panggil pada ustaz dengan nama kotor tu dilarang. Tak boleh dia. Tak boleh gelar ke ustaz yang buruk-buruk. Buruk dia pun dia mengajar kita. Dalam hadis ni tuan-tuan sebutkan kepada kita, istimewanya orang yang mengajar. Sehinggalah Nabi kata, khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Sebaik-baik kamu ialah orang yang mengajar Al-Quran, yang belajar Quran dan mengajar orang lain Quran. Tadi saya bincang dengan surau tadi nak buat program supaya memasyarakatkan masyarakat supaya belajar Quran. Tuan-tuan, berapa persen di kalangan kita yang boleh baca Quran? Quran hari ini jadi perhiasan dinding. Quran hari ini jadi perhiasan almari. Kalau tuan-tuan nak tengok Quran tu dibaca tak baca, cuba tengok almari tu. Kalau Quran dia bersih elok, pom-pom tak baca. Susun eloknya, mesti tak baca. Berapa banyak masjid yang macam itu? Ikut nota pula, ikut nombor pula tu. 1, 2, 3. Betul je nombor dia. Kompom tak baca. Al-Quran sekarang dibaca untuk orang mati. Al-Quran dibaca untuk khatam Quran nikah. Al-Quran dibaca untuk majlis resmi. Al-Quran dibaca untuk musabakah. Lain? Lain tidak ada. Undang-undang Quran tidak ada. Peraturan Quran tidak ada. Hukum bersandar kepada Quran tidak mau pakai. Ini yang berlaku kepada kita tuan-tuan. Sampai dah masanya untuk kita ni gunakan Quran. Kita takut tuan-tuan, manusia hari ni tidak ada belas kasihan. Sama-sama depa pun ambil kayu muk, dijolok di punggung kawan. Boleh bayang tak tuan-tuan, askar yang kena sular dengan kayu muk. Depa ragging dia, pegang kaki dia, pegang tangan dia, kangkangkan, jolok dengan kayu muk. Melekat kayu muk dalam punggung dia. Sampai hati tu tuan-tuan. Tu sama-sama geng tu. Belum masuk lagi yang bukan geng. Yang bunuh orang, yang rogol orang, yang rogol makcik umur 65 tahun kena rogol. Masya-Allah. Di motong getah kena rogol. 63 tahun. Wartawan tanya makcik, tak melawan ke? Mula-mula lawan juga, lama-lama biar. Takut tuan-tuan jadi benda-benda ini. Jadi keutamaan sekarang yang kena pakai, kembali kepada Quran. Bila kita tak mau ambil Quran, tuan-tuan takkan selamat. Takkan selamat kehidupan kita. Ada kereta baru hilang, ada rumah kena rompak, ada anak dara kena rogol, ada isteri kena cabul, ada duit kena rompak, ada gelamah kena potong tangan. Di mana tempat yang aman sekarang tuan-tuan? Tidak ada lagi tempat yang aman. Maka keutamaan sekarang ialah memikirkan bagaimana caranya supaya manusia dapat diselamatkan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang mengajak kepada petunjuk, maka pahala baginya sama banyak dengan pahala orang yang mengikutinya. Sementara orang-orang yang mengikutinya, pahalanya tidak dikurangi walau sedikit pun. Tuan-tuan, malam ni yang datang dalam 300 orang. Pahala saya dapat, pahala seluruh 300 yang datang malam ni. 300 yang malam ni datang, saya dapat pahala. Tapi pahala tuan-tuan sedikit pun tidak dikurangi. Pahala tuan-tuan tetap dapat. Tetapi pahala tuan-tuan tu dapat dekat saya sebanyak mana yang tuan-tuan dapat. Untungnya tuan-tuan. Untung. Buatlah tuan-tuan. Supaya kita ni menjadi manusia yang terbaik. Kemudian kata dia lagi. Sebuah hadis yang sahih mengatakan, orang yang paling dicintai oleh Allah ialah orang yang paling banyak memberi manfaat. Manusia terbahagi pada 3 bahagi. Yang pertama, yang memberi manfaat pada orang. Yang kedua, yang menyusahkan orang. Yang ketiga, menyusah pun tidak, memberi manfaat pun tidak. Tuan-tuan duduk yang mana? Tuan-tuan habak. Nombor 1, yang memberi manfaat. Kalau dia ada, semua jadi baik.
Kalau dia ada semua kerja siap, ini nombor satu punya manusia, paling baik sekali. Nombor dua, menyusahkan orang. Kalau ada dia, mesti orang susah. Balik je dia, adalah barang hilang. Ayam hilang, motor hilang. Keluar aja dia hilanglah, kapet hilang. Mimbar pun hilang, dia angkut. Ada nombor tiga, manusia nombor tiga, dia langsung tak ada fungsi. Dia duduk dalam kampung ni, masjid tak mai, kenduri tak mai, dia buat hal dia. Dia menyusah orang pun tidak, dia beri baik orang pun tidak. Ini tiga jenis manusia. Tuan-tuan duduk yang mana? Saya duduk nombor empat. Yang mana tu? Saya tak tahu diri saya duduk tak mana. Kesian sungguh. Sampai diri sendiri pun tak tahu tahap mana. Nombor satu paling baik, khairun nas yang fa'uhum linnas. Orang yang paling baik ialah orang yang memberi manfaat kepada orang. Berilah manfaat tuan-tuan. Tuan-tuan ada ilmu matematik di sini. Bukalah kelas tuition, kelas matematik. Tuan-tuan di sini pandai berenang. Ajarlah anak-anak muda, anak-anak kecil pandai berenang. Tu polos sikit punya besar, tapi berenang lalu. Sayang tuan-tuan, tuan-tuan duduk dalam bidang maritim, tuan-tuan duduk dalam bidang laut, tuan-tuan pandai menyelam, tuan-tuan pandai berenang, tuan-tuan tak ajar pada anak-anak menyelam, berenang. Buat. Islam buat tuan-tuan. Apa sumbangan tuan-tuan? Tuan-tuan di sini pakar dalam bidang apa? Tolong ajak pada orang. Manfaatkan semua orang. Manfaatkan jiwa kita, manfaatkan diri kita. Masalah kita bila kita kedekun ilmu. Bila kita kedekun ilmu, mati kita habis. Yang seterusnya Nabi berkata, amalan yang paling disukai oleh Allah Ta'ala ialah amalan yang menyenangkan hati orang Muslim. Yang paling Allah suka, orang yang paling baik pada manusia. Amalan yang paling Allah suka ialah amalan yang menyenangkan hati orang lain. Senang hati orang lain. Bila tetamu mai rumah dia, dia layan elok-elok. Bila orang mari ke masjid dia, dia ra'i elok-elok. Bila budak-budak sembahyang di masjid dia, dia ra'i elok-elok. Menyenangkan hati orang. Dia sentiasa bersalam dengan orang. Dia sentiasa senyum dengan orang. Kalau dia hutang dengan orang, cepat-cepat dia bayar. Kalau dia pinjam dengan orang, cepat-cepat dia bayar. Maaf sentiasa di mulut. Aku minta maaf salah. Aku minta maaf salah. Orang suka dengan dia. Orang tengok dia, orang berkenan. Kata Nabi, Allah paling cinta orang macam itu. Nombor tiga kata Nabi. Nombor tiga kata Rasulullah. Manusia yang paling Allah suka, yang menghilangkan kesukaran orang lain. Apa susah orang dia hilangkan. Apa yang dia boleh tolong, dia tolong. Dia tengok jiran dia sakit, dia kata sakit macam hang ni, aku pernah jumpa orang. Pergi berubat dekat matang. Alhamdulillah lega, dia guna buah nyuk. Kalau boleh aku bawa hang pi. Oh, ni nombor satu. Nombor satu punya baik. Sakit hang ni, tak apa insyaAllah aku cuba tolong. Di Ipoh ni ada satu doktor, dia pakar dalam bidang ni. Cuba kita main tanya dia tengok. Hang tak boleh buat kereta, tak apa aku bawa kereta. Minyak tak payah isi, aku isi pun tak apa. Janji hang sihat. Orang nombor ni, nombor tiga Allah suka. Ada juga orang yang tolong macam ni. Ustaz, saya ni bila dengar ustaz sakit sesusah hati ustaz. Tu nak kata kat abang tu, apa boleh kita tolong. Tu yang kami main ubat ni. Saya dengar-dengar tu lega tuan-tuan. Elok dia nak balik, dia habak kata saya, ustaz, ubat ni kalau harga biasa dalam 1,400, tapi untuk ustaz 1,000 je. Menung saya tuan-tuan. Dahlah sakit 1,000 pula dah. Eh, teruk sungguh. Ingatkan bagi peri tak apa. Kalau macam tu tuan-tuan duduk main tak apa lah tuan-tuan. 1,000. 100 tak apa lah. 1,000. Konon-konon baik betul lah. Ni jualan langsung punya ubat ni. MLM ni. Yang bukan-bukan tuan-tuan. Nombor tiga, manusia yang terbaik yang menghilangkan kesusahan orang lain. Biar orang balik jumpa kita tu, dia balik dengan tenang, dia balik dengan senang. Nabi Muhammad dah makan nasi, dah makan, nak masuk dalam mulut, tiba-tiba ada orang minta makanan, Nabi keluarkan balik makanan, Nabi bagi kat dia. Nabi Muhammad baju buruk, jubah ni buruk, orang tanya dekat dia, Rasulullah nak ke mana? Nak ke pasar, nak beli baju. Balik ke rumah, laki-laki ni tanya balik, ya Rasulullah, seronoklah kamu dapat baju baru. Aku tak ada baju baru. Nabi ambil baju baru tu, Nabi bagi dekat dia. Subhanallah. Nabi pergi baju buruk, balik pun baju buruk. Kalau macam ni tuan-tuan, macam mana Allah tak sayang? Kita sekarang balik baju baru, bagi baju buruk. Nu, bantuan tsunami, bantuan bencana alam, spender besar ni tuan-tuan.
Dia longok dalam plastik hitam, dia lempak dekat tempat pusat pengumpulan kain baju. Memang dia nak buang dah pun. Elok punya, dia pun kutip pula, cantik punya. Dia lempak tuan-tuan. Kita kena kelas tu. Kelas tuan-tuan. Saya buat di Batu Kurau. Pusat pengumpulan ni hantar sana. Bila kita nak kelas, nak hantar di Kuala Muda tsunami tu, besar ni spender dia tuan-tuan. Ini saiz big show ke apa? Mana ada orang Malaysia besar lagu tu lah. Getah ni tak ada lah. Apa jenis ni? Dah lah mereka tu susah, han susahkan lagi pula. Yang keempat, kata Nabi, yang Allah Ta'ala suka ni siapa? Yang Allah Ta'ala suka ialah orang yang menjelaskan hutang. Tuan-tuan, hutang ni tuan-tuan, sakit hati ada, susah hati ada, sedih pun ada. Janji nak bayar 2 bulan, hutang 2 bulan lah, 22 bulan. Motor boleh beli baru, kereta boleh beli baru, pintu pagar buat baru, automatik punya. Hutang kita dia tak bayar. Sakit hati tak? Sakit hati tuan-tuan. Hutang kita RM30,000. Pintu pagar dia boleh buat baru, rumah dia boleh buat baru. Hutang kita 2 tahun dia tak bayar. Sebab tu Nabi Muhammad pernah tidak mau semayang mayat orang yang mati dalam keadaan berhutang. Nabi suruh sahabat lain mandikan, Nabi suruh sahabat lain semayang, aku tak mau semayang pasal dia mati dalam hutang. Kita hari ni main-main dengan hutang. Satu sebab yang melambatkan masuk syurga dan satu sebab yang menjadikan tak masuk syurga, hutang tuan-tuan. Keutamaan kita ialah bayar hutang. Apa makna tuan-tuan beli langsir baru RM20,000 langsir, hutang dengan jiran sebelah tak bayar? Apa makna tuan-tuan tukar sport rim baru RM4,500, hutang belakang rumah kita tak bayar? Keutamaan dia ialah bayar hutang. Bayar hutang, habis tengah orang dia tak kisah dengan hutang. Hutang dengan Tok Imam dia tak kisah. Hutang dengan mak dia tak kisah. Hutang dengan bapa dia tak kisah. Hutang dengan isteri pun dia tak kisah. Tuan-tuan, hutang dengan isteri kena bayar. Maksudnya isteri bukannya menanggung kita. Kita yang tanggung isteri. Tanggung. Tapi kalau isteri hutang kat suami lain. Abang hutang bang, nak beli susu anak. Eh, itu bukan hutang. Memang wajib beli susu anak. Tapi kalau isteri, suami dia hutang. Abang hutang ni RM10, nanti abang bayar balik. Kena bayar tuan-tuan. Walaupun dia isteri kita. Baik, yang kelima kata Nabi, manusia yang terbaik ialah manusia yang melepaskan daripada orang yang kelaparan. Malam ni ada makan? Ada jamuan lah ni? Buatlah jamuan. Tuan-tuan kena jadi macam Masjid Padang Kangor di Parit. Tiap-tiap kali kuliah maghrib, satu kampung bawa makanan. Makcik leha, ikan masin. Makcik nap, terubuk ikan masin. Makcik yah, bawa pula nu, apa nama, mi kari. Sagi Pakcik Din pula bawa nasi kosong. Haji Din pula bawa ikan goreng. Bila ramai-ramai berkumpul tuan-tuan, penuh lauk. Masjid Padang Kangor Parit. Saya suka pergi masjid ni tuan-tuan. Habis-habis ceramah, pakak makan saja-saja. Masya Allah. Banyaknya lauk. Ada yang bawa mari nasi, ada yang bawa mari bihun, ada yang bawa mari sayur, ada yang bawa mari ikan tempoyak, ada yang langsung tak bawa mari apa. Relax. Dia tunggu ya. Aku nak balon saja. Akhirnya kampung ni jadi hebat tuan-tuan. Dia pun dapat masjid baru lah. Kalaulah kampung tuan-tuan ni boleh macam ni, seronoknya. Di situ luas, kaki lima tu luas, beranda depan tu pun luas. Dia mendatangkan kasih sayang tuan-tuan. Jadikan amalan. Ada duit bungkus nasi, berapa banyak sangat? 300 bungkus nasi lemak RM1.50. Baru 400 je tak sedekah tu. Allah Ta'ala berikan kepada kita kebajikan. Dan kata Nabi, aku lebih suka berjalan bersama saudaraku yang Muslim untuk satu keperluan daripada aku duduk iktikaf dalam masjid selama sebulan. Tu dia. Nabi kata, aku lebih suka berjalan dengan saudaraku yang Islam kerana ada satu hajat, lebih aku suka daripada aku duduk berzikir dalam masjid selama sebulan. Dia kata kata Din, anak aku sakitlah di Ipoh. Boleh tak teman aku naik kereta? Allah, saya nak keluar 3 hari ni. Dah janji lah. Sebenarnya tuan-tuan, teman Pak Ngahmat pi Ipoh tu lagi afdal daripada keluar 3 hari. Sebab
keutamaan bersama jemaah, keutamaan bersama orang. Tapi kita bagi alasan macam-macam. Allah, saya tu bukan tak mau teman bang, ah. Saya pula cadang nak pergi mancing. Dah janji dengan kawan lah. Kita orang Islam tak boleh mungkir janji. Ha, yalah. Yalah, betul lah tu. Apa salahnya teman dia? Dia perlukan hajat. Aku ni malam-malam aku tak lewat kereta. Aku nak mata belaga dengan lampu kereta tu. Aku tak nampak, silau. Boleh tak hang bawa kereta aku pergi Kuala Lumpur? Anak aku nak bersalin. 20 jam dah tak beranak-beranak lagi ni. Allah, saya bukan tak mau pergi panggung. Lembu belakang rumah pun nak beranak juga. Inilah dia yang menjadi dalam masyarakat kita, tuan-tuan. Kita tak mau bekerja sama. Wonder Pack tu pun bekerja sama. Apa yang penting kerja sama. Kita tak mau, sedangkan Nabi sebut dalam hadis ini. Nabi sebut keutamaan manusia, orang yang bekerja sama. Saya tuan-tuan setakat ni insya-Allah. Tengah malam orang ajak pi, saya pi. Walaupun waktu malam tu, waktu saya nak rehat, pukul 2 pagi orang datang, ustaz, suami saya mengamuk, saya pergi. Walaupun bukan tugas saya nak menyelesaikan mengamuk orang, tugas polis, saya pi. Saya dah pakai jubah lah, pi pakai-pakai pula. Tak kena, tak kena. Nak lari payah. Masuk balik tukar seluar pula tuan-tuan, pakai baju apa goda, pakai seluar. Senang lari apa-apa hai. Tengok-tengok suami dia pakai kentua lah, duk mengamuk bawa kapak. Orang lain semua pakai lari, polis tak sampai pula. Tolonglah ustaz, kami takut ustaz nu, anak dara kami ada dalam bilik tu. Saya pun baca-baca doa, embuih pada jauh. Embuih-embuih je, saya pergi salam, assalamualaikum. Ustaz, terus dia peluk, dia lempak dia punya kapak. Peluk saya, saya pun sambil peluk, kaki saya sambil duduk kuih kapak tuan-tuan. Jangan tuan-tuan duduk silap, duduk peluk-peluk-peluk, dia kuih-kuih, dia kentam kita pula. Kena buat tuan-tuan, selesaikan masalah orang. Setengah orang dia kata, apa masalah aku, lantak panggil polis lah. Betul, polis pun ramai tuan-tuan, yang banyak kerja. Setakat mana yang kita boleh bantu? Saya letih tuan-tuan, balik mengajak pukul 12. Duk bunyi loceng, ting-tong, ting-tong, buka tingkat, apa hai? Ustaz, anak saya masuk hantu, tolonglah. Laki perempuan, perempuan tak apa, laki lambat sikit lah. Perempuan pergi laju. Pergi-pergi tuan-tuan, polis ada-ada. Alhamdulillah, polis dah ada. Siap dengan gari lagi. Dua orang polis. Saya kata, apa hai ustaz, tolonglah ustaz. Masuk hantu pula tu, duduk pisau di tangan. Siapa rapat aku bunuh. Siapa rapat aku bunuh diri ni. Ni aku bunuh dia ni. Apa-apa ingat aku takut ke? Rupa-rupanya hantu duduk cakap nak bunuh tuan punya badan. Aku bunuh dia. Kenapa rapat? Saya membaca doa pada jauh. Ambil ayat, embuih. Ambil ayat saya baca tu, embuih. Dia marah. Ni ayat apa ni? Celaka ni. Siapa pula main ni? Walaupun rupamu tidak aku kenal, baju pink menjadi godaan hatiku. Saya kata, ini bukan masuk hantu. Ini mengada-ngada. Rupanya perah cinta. Dia bawa pisau, dia nak tikam ni. Wak mari Zul. Mana Zul? Saya kata, Zul mana Zul? Mereka pisau tu dulu. Wak mari Zul dulu. Janji nak kahwin orang, tak mau kahwin. Saya telefon Zul. Pulih dua orang duduk belakang. Relik. Saya pula dengan pisau ni. Dia pun kata, ustaz jaga ustaz, ditikamnya ustaz. Tak adanya tikam. Mereka main nombor telefon Zul. Dia bagi nombor telefon Zul. Mana orang masuk hantu ingat nombor telefon? Takkan bohong namanya tuan-tuan. Saya kata, Zul. Pak siapa ni? Mak Wuhan ni? Ni siapa ni? Saya Ustaz Kazim ni. Saya telefon. Kak dia cakap, apa hal ni kak? Zul buat apa ni? Ini budak ni duduk teriak ni. Polis dah main ni. Dia dah report polis ni. Kak kena buat cepat. Ha, sekarang kak cakap dengan dia dulu ni. Ni budak ni ada ni. Sekejap kak nak. Saya kata, ni saya dah cakap dengan kak dah. Nah, han cakap dengan dia. Cakap apa benda han tak puas hati. Dalam dia duk ambil handphone tu, saya cekak pisau tu. Ha, cekak pisau, buh tumbuk sikit tuan-tuan. Rebah lah. Baru polis main gari. Gari-gari terlucu pula dah tuan-tuan. Polis pun gabrak ke mak. Tuan-tuan, kita kena tolong orang. Walaupun kadang-kadang Allah tu bukan kerja saya. Tetapi ngenangkan itu tanggungjawab. Kena tolong orang. Tu yang dia berkata Ustaz Kazim bakal YB. Dah, tuan-tuan. Dah, saya tak terlibat dengan politik. Saya kerja saya mengajak saja. Orang minta tolong, setakat mana saya tolong, saya tolong. Sebab saya pegang pada hadis ini. Manusia yang terbaik, manusia yang menolong orang.
Walaupun kadang-kadang saya sendiri pun susah. Walaupun kadang-kadang anak saya pun di hospital. Walaupun kadang-kadang mak saya pun di hospital. Terpaksa tengok yang ini. Sebab orang mari. Walaupun saya duduk dalam hospital. Tentang tahu saya duduk dalam hospital, orang minta tolong. Doktor minta tolong. Ustaz ni anak saya tak mau tidur malam ustaz. Tolong jampi ustaz. Doktor. Dalam saya duduk dalam wad tu pun dia masih lagi minta. Jadi kita jangan cakap. Saya kata doktor, saya pun sakit. Apa yang doktor minta kat saya dah? Saya tak cakap macam itu. Marilah doktor, kita sama-sama jampilah. Doa mudah-mudahan anak ni tidur malam. Jadi kalau kita faham daripada hadis ini tuan-tuan, keutamaan kita ialah memberi yang terbaik, memberi yang terbaik. Yang terakhirnya satu hadis Nabi SAW, ala ukhbirukum bi afdali min darajati siyami was salati was sadaqah. Qalu bala. Qala salahu zatil bain fa inna fasada zatil bain hiya al haliqah wa yurwa al haliqah la aqulu tahliqu sya'rar walakin tahliqu. Satu lagi hadis sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, mau dah aku khabarkan kepada kamu sesuatu yang lebih utama daripada puasa, sesuatu yang lebih utama daripada solat, sesuatu yang lebih utama daripada sedekah. Hei tuan-tuan, tiga benda ni paling besar ni. Puasa, sembahyang, sedekah. Besar ni. Sedekah sunat, pahala sunat, sembahyang sunat, puasa sunat. Kata sahabat, wahai Rasulullah, kami nak tahulah apa dia yang lebih besar daripada sedekah, apa dia yang lebih besar daripada solat, apa dia yang lebih besar daripada berpuasa. Kata Nabi, salahul zatil baini, hendaklah kamu mendamaikan antara manusia. Yang lebih besar daripada sembahyang, yang lebih besar daripada puasa, yang lebih besar daripada sedekah, kamu damaikan hubungan sesama orang Islam. Tuan-tuan beli CD saya, tuan-tuan dengar betul-betul ceramah saya. Ceramah saya mengajak sesama orang Melayu, tolonglah bersatu. Ceramah saya mengajak UMNO dengan PAH, tolonglah berbaik-baik. Saya mengajak orang PAH dengan orang UMNO, dengan orang ADIL. Marilah berkasih sayang demi untuk Islam. Inilah dalil yang saya pegang. Lebih besar daripada sembahyang sunat, lebih besar daripada puasa sunat, lebih besar daripada sedekah, orang yang mendamaikan orang. Sebab tu dalam ceramah saya, saya akan ajak orang, marilah berkasih sayang. Parti-parti, politik-politik, tapi untuk Islam kita bekerjasama. Di sini tuan-tuan nak pangkah PAS silakan. Tuan-tuan nak pangkah Barisan Nasional silakan. Tuan-tuan nak pangkah ADIL pun silalah, itu hak tuan-tuan. Tetapi untuk berkasih sayang, hidup bekerjasama, hidup berkasih sayang, hidup bersatu hati wajib kita atas nama Islam. Jangan disebabkan perbezaan politik kita berpecah belah yang akhirnya Tuhan turunkan bala. Jangan sebab kita berbeza sentimen politik, sakit tak datang, mati tak sampai, kenduri tak jenguk, ceramah tak datang, masjid dipulaukan, kuliah tak datang, maka yang akan ruginya ialah kita. Sebab Nabi kata, sesungguhnya permusuhan manusia, perselisihan sesama manusia adalah pembinasa. Hiya al-haliqah. Kata Nabi, dia mencukur. Perpecahan ini mencukur. Maka sahabat bertanya, mencukur apa ya Rasulullah? Kata Rasulullah, bukan mencukur rambut. Bukannya mencukur rambut. Wa yura al-haliqah. La aqulu tahliqu sya'ar. Bukan mencukur rambut. Walakin tahliqu din. Dia mencukur agama. Agama jadi botak. Masjid jadi kosong. Surau jadi kosong. Tak ada siapa lagi nak sayang pada agama. Sebab perkataan padan muka hang. Biar pi kat hang. Mampui kat hang. Lantak pi depa. Kita tak campur dengan depa. Akhirnya kosong agama. Bila agama jadi kosong, Ya'jud dan Ma'jud akan masuk. Dajjal akan masuk dalam kampung kita. Tuan-tuan, daripada pasal 1 sampai kampung Datuk Seri Kamarudin, semuanya kita ada parit belakang. Yang membezakan kita, yang membataskan kita ialah parit. Yang membataskan kita ialah lorong-lorong. Alangkah senangnya jaga kampung tuan-tuan. Sebab kampung kita ni duduk berpusat. Setiawan, Seri Manjung ni, taman-taman dia berpusat.
sebenarnya tak susah nak jaga kampung, taman daripada dadah, jika tuan-tuan ada kerjasama. Kampung lain, felda lain, saya pergi ceramah di felda lain, nak jaga dadah susah. Jalan sana boleh masuk, jalan ni boleh lari, jalan ni sekat, jalan sana dia boleh lari. Tapi di taman kita berapa lorong saja, dia nak lari ke mana? Kalaulah pemuda PAS hantar 10 orang, pemuda UMNO hantar 10 orang, pemuda ADIL hantar 10 orang, semua pakai baju kalis cahaya malam-malam, bawa torchlight satu, kayu satu, ronda satu kampung, tak ada siapa yang isap dadah dalam kampung. Bina satu pusat rondaan kampung, pakat bina, harga dia 7,000, buat satu pondok. Pukul 10 malam, giliak-giliak. Pukul 10 sampai 3 pagi, 5 orang pemuda PAS jaga. Balik pemuda PAS, pemuda UMNO jaga sampai subuh pula. Tak ada siapa yang curi, tuan-tuan. Yang ini telah dibuat di kampung Taman Muhibah Alusta Kedah. Dulu dia kata, ustaz, kalau satu rumah dia masuk, satu nirai tu habis dia masuk. Motor ni ustaz, dia pun boleh angkat, lempak keluar, curi motor naik lori pickup ustaz. Kami fikir macam mana kami nak buat. Akhirnya kami buat pondok rela, pondok jaga. Satu rumah kami collect RM20. Kami beli baju, kami beli cotak, kami beli lampu suluh, kami bagi minyak motor untuk mereka ronda malam-malam. Alhamdulillah ustaz, sekarang tidak lagi hisap dadah, tidak ada lagi rompak, tidak ada lagi pecah rumah, tidak ada lagi hidugam, dan tidak ada lagi anak-anak gadis kita dibawa oleh laki-laki. Saya tanya macam mana buat rondaan? Semalam kami campur ustaz, kami tak kira parti, PAS ada, UMNO ada, sama-sama jaga kampung. Akhirnya aman sungguh tuan-tuan. Malam semalam saya ceramah di kampung mereka, ribuan manusia datang tuan-tuan. Sampai kuliah maghrib ni ribu, kerajaan negeri Kedah bagi percuma 3 kemah 150 kerusi. Pasal tak muat, MB Kedah bagi serta-merta. Bila tengok kuliah punya ramai orang, tak muat dah nak duduk taman, hujan mari basah, bagi serta-merta tuan-tuan. Kemah taklah di situ, pemenang sampai bila-bila. Tuan-tuan pilah buat lawatan ke kampung Taman Muhibah, Taman Muhibah Masjid As-Solehin di Alusta, dekat dengan Jalan Sultanah, Jalan Hospital. Saya mengajak di sana sebulan sekali, ribuan manusia tuan-tuan. Jadi kalaulah boleh kampung kita jadi macam kampung itu, tanpa ada perbezaan politik, tanpa ada perpecahan, kita jaga masjid, kita jaga kampung, insyaAllah barakah akan turun. Aman tuan-tuan tidur malam-malam, semayang seronok, mengaji seronok, kenduri kendara seronok, sakit demam semuanya seronok, sebab penuh dengan kerjasama. Dan kalau mengaji tuan-tuan lagi seronok. Semalam saya mengajak orang perempuan sampai duduk kat jamban, duduk kat tandas, yang bentang tikak, bentang tikak, yang duduk bawah kemah, bawah kemah. Ramainya manusia, berkat daripada apa? Silaturahmi dijaga. Politik, politik, pangkah, pangkah, tetapi bab agama, bersatu hati. Inilah tanggungjawab kita. Saya rasa kedudukan sekarang ni Kedah 1, negeri 90. Cukuplah sekadar itu tuan-tuan. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Saya nak balik dah ke Ipoh. 2 hari dah saya tak balik. Saya nak balik terus. Saya tak sembahyang isyak dah. Saya dah selesai semua. Saya nak balik sebab pagi besok saya ada ceramah pula di Kuala Lumpur. Ya, terlupa. Sepatutnya di Taipin, kena pergi Kuala Lumpur pula. Jadi cukup sekadar itu. Wallahu a'lam. Jadi lah saya datang 2 tahun lepas kan ustaz. 2 tahun lepas. Jadi nak jemput lagi 2 tahun insya-Allah. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.